0-0 dalam keadaan pad untuk menunjukkan karakter mereka kepada jurulatih. Pasukan Sarawak mempertaruhkan dua kacau. Bijak beberapa kali flick daripada Hatapon tidak menjadi. Fitri Zaim berhadapan dengan Shanka. Cuba melepaskan diri. Fitri Zaim tolakan ke tengah. Peluang Dennis. Oh, satu terpaan, satu tolakan yang begitu baik daripada Fawijak, daripada Fitri Zaim. Tolakan kepada Dennis tidak menunggu lama. Terus menolak ke arah ataupun mencuba ke arah Fawi. Tetapi cuba dilakukan oleh hari ini. Gerak kaki yang bijak daripada Dennis. Fitri Zaim. Minit di Radia Arena. Pasukan Sarawak di depan. Dennis. Makacho. Kesilapan. Oh, hampir-hampir. Agak menarik untuk kita tonton kemari. Segera dimainkan tetapi menghantar pula kepada Dennis. Izak Faris. Makacho cuba untuk mengorak langkah Hatapon. Dennis gerak kaki yang amat bijak. Masih Sarawak dalam penguasaan. Izak Faris agak menarik untuk kita tonton, kata pengadil. Teruskan permainan. Mendapat perkabaran mungkin ada pertukaran ketiga. Persuhaimi. Izak Faris. Dennis. Peluang ketika ini untuk pasukan Sarawak mudah. Apakah yang terjadi di hujung nomor 30. Kita lihat ulang tayang bagaimana Dennis mendapatkan Fitri Zaim. Satu lock yang agak baik, mudah untuk menewaskan Fabi. Untuk menjadikan kedudukan dua. Dennis, lebarkan. Dennis. Bunden. Dennis. Bermain 1-2. Dennis dan juga Hatapon. Alif cuba bermain 1-2 dengan Najmi, tidak menjadi. Dennis yang turun ke Hatapon. Dennis, Izak Faris dan Makacho melakukan tugas. Kas main pasukan Selangor yang mempunyai pengalaman yang cukup luas dalam Liga Malaysia. Dennis. Fitri Zaim. Dennis. Untuk pasukan Sarawak. Dennis. Gun Hilmi. Hafiz. Tiga serangka yang berada di sebelah kiri. Fitri Zaim. Izak Faris. Tetapi sudah pun dikesan offside. Ini kata pengadil. Tolakan ke tengah. Dennis. Atap. Dennis. Zaim. Agak tersusun pasukan Sarawak. Zaim. Jersi nombor 24. Tiga kosong berada di hadapan. 70 minit di Radia Arena.